Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini mengarahkan jabatan-jabatan kerajaan merangkul serta membangun wahana atau kaedah bersesuaian bagi melaksana subsidi bersasar dengan mengambil kira kepentingan pengguna dan industri. Dalam kenyataan yang dikeluarkan selepas mempenguruskan mesyuarat Majlis Tindakan Sara Hidup, Anwar berkata Malaysia mesti menyalurkan semula subsidi pukal yang turut memanfaatkan golongan maha kaya dan konglomerat ke arah menopang kumpulan B40, M40 dan peniaga kecil yang amat terkesan akibat peningkatan kos sara hidup. Sebagai contoh, Tenaga Nasional Berhad mempunyai hampir 10 juta pengguna tetapi 10% daripada angka itu, yakni 1 juta pengguna yang meliputi kumpulan konglomerat, menikmati lebih daripada 50% subsidi elektrik. Jabatan-jabatan kerajaan mesti merangka serta membangun wahana yang bersesuaian bagi melaksana subsidi bersasar dengan mengambil kira kepentingan pengguna dan industri, serta memastikan kelancaran dan keberkesanan pelaksanaan kebijakan ini, kata beliau. Sementara itu, Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata, sebanyak 3 kertas dibentangkan dalam mesyuarat hari ini yang mengupas isu tantangan dan strategi secara bersama oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim serta Kementerian Peladangan dan Komoditi. Anwar berkata sektor pertenakan negara telah lama mencapai tahap yang mampan untuk memenuhi permintaan tempatan dan berupaya untuk mengekspor. Pada saat ini katanya isu bekalan menjadi tumpuan utama kerajaan kerana kekurangan bekalan akan memberi impak yang buruk. Justru kerajaan akan mempertimbangkan untuk meneliti kaedah campur tangan kerajaan di peringkat pengguna